Assalamualaikum. Saya Puan Haslina, berumur 52 tahun. Dalam syarikat Digi Umar ni saya mengamalkan Imugol. Sebelum pengambilan Imugol, saya mengalami sakit kaki, tidur, macam tidur tu tak cukup, macam yelah kita tak selesa nak tidur. Lepas tu bila bangun pagi tu memang kaki sakit. Lagi satu batuk. Memang batuk yang lama tak baik-baik. Alhamdulillah, setelah saya mengamalkan Imugol selama 4 hari, 2 kali pengambilan pagi dan petang, saya dapati Imugol ni sangat bagus. Iaitu bila saya bangun pagi, kaki saya dah tak sakit. Lepas tu batuk saya berkurangan. Dan saya solat pun alhamdulillah dah senang. Itulah kebaikan yang saya dapat. Terima kasih Imugol.